K.H. Hashim Ash'ari ini, beliau merupakan seorang yang berjasa besarlah bagi kemerdekaan Indonesia, dan beliau menubuhkan organisasi Islam terbesar di Indonesia, bahkan di dunia, Nahdlatul Ulama. Dulu saya pernah cerita pasal K.H. Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. K.H. Hashim Ash'ari ini pendiri Nahdlatul Ulama. Kalau sahabat-sahabat pergi ke Indonesia, Nahdlatul Ulama dengan Muhammadiyah ni orang kata macam sayang-sayang lah. Kini dua organisasi yang besar. Kalau korang semayang dekat masjid tu, korang boleh tahu ni masjid Muhammadiyah ke, ni masjid Nahdlatul Ulama ke. Ada beza-beza. Beliau telah menubuhkan Nahdlatul Ulama ni pada tahun 1926, dan K.H. Ahmad Dahlan menubuhkan Muhammadiyah pada tahun 1912. Apa yang menariknya, dua organisasi besar ni ditubuhkan oleh dua orang rakan. Sebenarnya K.H. Ahmad Dahlan dengan K.H. Hashim Ash'ari ni merupakan dua sahabat sepengajian. Mereka menuntut ilmu dengan K.H. Soleh Darat di Jawa, di Indonesia. Mereka ke Mekah pun berguru dengan guru yang sama, Syekh Ahmad Qatib Al-Minangkabawi. Mereka berguru dengan guru sama, tapi pemikiran, kefahaman mereka sedikit berbeza. Mereka telah menubuhkan dua organisasi. K.H. Hashim Ash'ari mendirikan Nahdlatul Ulama ni atas dasar kesedaran untuk mempertahankan akidah Ahlussunnah Wal Jamaah, akidah Asy'ariyah, mempertahankan institusi pengajian pondok lah, pesantren di Indonesia. Kita panggil sebagai sistem turas, yang mana K.H. Hashim Ash'ari nampak benda tu penting untuk dia jaga pesantren, jaga apa itu. Kalau macam K.H. Ahmad Dahlan, dia menerima Belanda punya jenis pendidikan macam sekolah, pemakaian, pakai seluar. K.H. Ahmad Dahlan terima benda tu. Macam K.H. Hashim Ash'ari, dia tak terima. Haramkan pakai seluar, terus hidup dengan pesantren, pakai sarung apa semua. Benda tu bukan jumud, tapi itu adalah orang panggil siasah dalam dakwah. K.H. Hashim Ash'ari nampak benda tu sebagai ciptaan penjajah, syiar kita untuk lawan penjajah, terus berpakaian sebagai pesantren. Dua-dua bagus. Kemudian K.H. Hashim Ash'ari ni kalau kita tengok, beliau menuntut ilmu banyak pondok-pondok di sekitar Jawa Timur. Lebih 7 tahun K.H. Hashim Ash'ari di Mekah menuntut ilmu dengan guru-guru sana. Kemudian pulang ke Indonesia, menubuhkan Nahdlatul Ulama yang saya sebut tadi pada tahun 1926. Antara jasa terbesar juga K.H. Hashim Ash'ari apabila beliau menjadi tokoh kemerdekaan. Korang kalau nak kenal K.H. Hashim Ash'ari ni, boleh tengok filem Sang Kiai. Sang Kiai ni ada tunjuk detail lah, yang mana waktu penjajahan Jepun, dia tangkap lah K.H. Ash'ari ni sebab dia nampak K.H. Ash'ari ni ada pengaruh yang besar di Indonesia. Kini dia banyak anak murid, pesantren dia kuat. Jadi dia nampak benda ni satu ancaman. K.H. Ash'ari ditangkap, beliau dihukum, tangan beliau dipukul sampai berlaku sedikit kecacatan. Kini teruklah dia diseksa demi kemerdekaan Indonesia. Dan K.H. Ash'ari ni, beliau ada satu pandangan yang menarik lah tentang nasionalis, tentang kecintaan negara. Dan sebenarnya memang kecintaan kepada negara ni sebahagian daripada agama. Sebab tu santri beliau sampai jadi pejuang kemerdekaan, lawan Jepun, lawan Belanda. Okey, baik. Beliau banyak kali dah dipenjara oleh Jepun, lebih 3 bulan di Jombang, di Surabaya. Kemudian K.H. Ash'ari dia dibebaskan, dan Jepun melantik beliau mengetuai Masyumi, Majlis Syura Muslimin Indonesia. Dia dah lah seksa K.H. Ash'ari ni. Kemudian bila dibebaskan, disuruh K.H. Ash'ari ni untuk macam bekerja dengan Jepun untuk menjaga hal ehwal agama. Pada awalnya anak murid K.H. Ash'ari ni macam marah. K.H. Ash'ari ni apa tiba-tiba nak berpihak kepada Jepun pula, nak jadi Taliban dengan Jepun ke? Dah lah bahagian agama kan. Tapi itulah bijaknya ulama ni. Dia memandang ke depan, memandang puluhan tahun ke depan, ratusan tahun ke depan. Walaupun pada awalnya nampak beliau macam menyebelahi Jepun, tapi sebenarnya itulah taktik diplomasi, itulah taktik pendamaian yang dibuat oleh K.H. Hashim Ash'ari, yang mana jawatan Indonesia bagi tu menandakan ijtihad K.H. Hashim Ash'ari ternyata benar. Yang mana selepas dia menganggutai Masyumi tu, beberapa tahun lepas tu, beliau berjaya menubuhkan Laskar Hezbollah, tentera rakyat Indonesia. Yang mana tentera yang beliau tubuh ni pula berjaya melawan Jepun sampai halau Jepun daripada Indonesia, menentang Belanda. Nampak anak-anak pesantren, santri di Indonesia mengetuai barisan untuk menentang penjajah. Seingat saya waktu saya pergi Indonesia time tu, mereka ni ada Hari Pahlawan Nasional, tapi dalam November, Oktober macam tu lah. Okay, Hari Pahlawan Nasional yang mengenang jasa-jasa pejuang kemerdekaan mereka, santri-santri yang berjuang sehingga syahid ingin memerdekakan Indonesia. Itulah dia K.H. Hashim Ash'ari. Jasa beliau sangat besar di atas penubuhan Nahdlatul Ulama, melahirkan santri-santri yang cintakan negara, semangat nasionalis didasari oleh cintakan agama, hingga melawan penjajah, menentang penjajah, dan seorang ulama yang berdiplomasi, yang bijak, dan pandangan beliau jauh ke depan.